Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Black Shark telah melancarkan telefon permuah terbaru yang dinamakan Black Shark 2 Pro. Ia menampilkan skrin 6.39 inci AMOLED, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM, storan sehingga 256GB serta bateri berkapasiti 4000mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera belakang gabungan 48 dan 12MP dan kamera sofoto 20MP. Buat masa ini, peranti ini hanya diumumkan untuk pasaran China sahaja. Selain itu, Samsung bakal melancarkan dua peranti baru iaitu Galaxy Tab dan Galaxy Watch. Untuk Galaxy Tab S6, ia bakal hadir dengan rekaan skrin 10.5 inci selain dikuasakan oleh chip Snapdragon 855. Melalui video acah dari Samsung, Galaxy Tab akan dilancarkan pada 31 Julai 2019 manakala Galaxy Watch pula akan dilancarkan pada 5 Ogos kelak. MediaTek memperkenalkan chip pemprosesan terbaru yang memfokuskan grafik iaitu Helio G90 dan Helio G90T. Kedua-dua chip ini menawarkan sokongan grafik yang dikuasakan GPU Mali-G76 selain menyertakan sokongan baru yang dinamakan Hyper Engine. Menurut MediaTek, penawaran ini ditawarkan untuk peranti kelas pertengahan dengan harga mampu milik. Seterusnya, Xiaomi bakal melancarkan ketuhar gelombang mikropintar yang boleh dikawal menggunakan aplikasi Mi Home dan arahan suara Xiao AI. Ia hadir dengan 26 mod berbeza untuk pemanasan pantas, nyah beku makanan dan banyak lagi. Walau bagaimanapun, ketuhar ini akan dijual di China terlebih dahulu pada 1 Ogos 2019. Akhir sekali, ByteDays mengesahkan mereka sedang membangunkan telefon pintar tersendiri. Syarikat di sebalik TikTok ini telah mendapatkan sejumlah paten daripada Smartisan iaitu salah satu pengeluar telefon pintar di China. Buat masa ini, tiada maklumat lanjut mengenai pelancaran peranti secara rasmi. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.